di hadapan mereka. Allah untungnya mereka sebab dapat bersama dengan Nabi SAW. Kita jauh daripada Nabi SAW. Mudah-mudahan dalam hidup kita Allah izinkan kita untuk bertemu dengan Nabi SAW. Dan bagaimana kita nak bertemu Nabi, nak mimpi Nabi sedangkan kita tak kenal Nabi SAW. Tuan-tuan, mudah-mudahan dengan majlis yang kita adakan ini akan menimbulkan sedikit rasa cinta kita kepada Nabi SAW. Dan ingat akan hadis tersebut, anta ma'a man ahbabta, kamu akan bersama dengan orang yang kamu cinta nanti di padang mahsyar. Mudah-mudahan kita akan bangun bersama, duduk dengan Nabi SAW, mendapat syafaat daripada Nabi SAW yang hanya syafaatnya akan melayakkan kita untuk melangkah masuk ke syurga Allah Subhanahu wa taala. Tuan-tuan, saya dengan tanpa melengahkan masa insya-Allah akan menyerahkan majlis ini, menjemput yang berbahagia Al-Fadhil Syekh Muhammad Zainul Asri untuk menyampaikan tazkirah, menyampaikan ceramah kepada kita pada malam ini. Mudah-mudahan dengan ceramah ini akan menyentuh hati-hati kita sambil kita berqasidah, kita mendendangkan selawat kepada Nabi SAW. Mudah-mudahan pertemuan kita pada malam ini akan menimbulkan bibit-bibit cinta kita kepada Nabi SAW. Ustaz ya Syekh, falyatafaddal mashkura. Astaghfirullahaladzim, la ilaha illallah. Bismillahirrahmanirrahim. Sama-sama kita menghadiahkan Al-Fatihah kepada Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sya'alillahi lahumul Fatihah. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahi rabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal mustaqim. Siratal ladzina an'amta 'alaihim ghairil maghdubi 'alaihim waladdallin. Amin. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala abil qasimil amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Qala rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Subhanaka la ilma lana illa ma 'allamtana innaka antal alimul hakim. Wa la hawla wa la quwwata illa billahil 'aliyyil 'azim. Allahumma salli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliq wal khatim lima sabaq nasiril haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim. Sallallahu alaihi wa ala alihi wa sahbihi haqqa qadrihi wa miqdarihi al-azim. Fadil pengurusi Sajafri, pengurusi masjid kita Ustaz Pak Ngah Makno, seluruh ahli kuasa masjid, tuan-tuan muslimin dan muslimat yang dirahmati Allah sekalian. Alhamdulillah pada malam ini sama-sama kita bersyukur kepada Allah Subhanahu wa taala Allahumma salli Muhammad yang telah mengizinkan pertemuan kita pada malam ini pada majlis Muhammadur Rasul sallallahu alaihi wasallam. Sebelum daripada kita meneruskan malam ini bersama-sama kita berqasidah, sekalipun kita masalah Sayyidina Muhammad barangkali tak tahu nak ikut, tapi kita ikutlah sakat yang boleh ikut, ambil ujung-ujung pun tak apalah, insyaAllah. Jadi kita berqasidah bersama-sama anak-anak kita insyaAllah. Allahumma salli wa sallim wa barik
وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه. سألت الله علينا يبلغنا أمانينا. سألت الله علينا يبلغنا أمانينا
صل وسلم وبارك عليه وعلى آله وصحبه وزوجاته وذرياته صلى الله وسلم عليه. Qasidah yang kita mulakan tadi dimulakan dengan sa'alutullah barina yuballighna amanina wa yudhib minna al-aqdar wa ja'alna rabbi wa ja'alna minal akhyar. Qasidah tu dia mengandungi doa. Saya kita ulang balik dan dia ikut saya. Angkat tangan. Jadi dia doa. Sa'alutullah barina, kita minta tolong kepada Allah Tuhan kita. Yuballighna amanina, agar Allah capaikan impian dan cita-cita kita. Wa yudhib minal aqdar, kita minta Tuhan hilangkan daripada kita kotoran hati kita. Rabbi, wahai Tuhan, wa ja'alna minal akhyar, jadikanlah kami di kalangan orang-orang baik yang terpilih. Itu qasidah yang mengandungi doa. Tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam Muhammad, dari hidup kita ni kita banyak yang kita nak. Ada hajat yang berbentuk keduniaan, ada hajat yang jenis keakhiratan. Hajat-hajat kita ni sallallahu alaihi wasallam yang paling besar sekali ialah kita nak kita dibersihkan hati oleh Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi wasallam. Kalau kita harta banyak sekalipun, sallallahu alaihi wasallam, kalau kita anak ramai sekalipun, ataupun kita tu orang terkemuka sekalipun, semua tidak memiliki nilai apa-apa kalau hati kita tidak elok pada pandangan Allah Subhanahu wa taala. Sallallahu alaihi wasallam. Pada hari bangkit esok, Allah sebut dalam Al-Quran, Yawma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari itu hari yang tak berguna harta benda, Sayyidina Muhammad, begitu juga anak-anak, malaikat, orang yang datang bertemu dengan Allah dengan hati yang sejahtera, hati yang bersih. Bila mana hati orang itu bersih, maka tergolonglah ia minal akhyar, di kalangan orang-orang terpilih, di kalangan orang-orang yang baik. Kebaikan seseorang ialah bermula daripada hatinya. Bila mana hati kita baik, maka semua anggota kita baik. Maka sebab Nabi kita sebut dalam sebuah hadisnya, Sayyidina Muhammad, ala inna fil jasadi mudghah, ingat bahawa selain dalam hati kamu ada seketul darah. Iza saluha saluha al-jasadu kulluh, wa idza fasada fasada al-jasadu kulluh. Idza saluhat saluha al-jasadu kulluh, wa idza fasadat fasada al-jasadu kulluh. Bila mana baiklah ia, maka semua anggota kita akan jadi baik. Tapi kalau rosaklah ia, maka rosaklah semua anggota yang ada pada kita. Sallallahu Muhammad. Maka sallallahu itulah yang dikatakan kemuliaan seseorang yang baik ialah bermula pada hatinya. Dalam hidup ni macam mana nak dia orang baik? Dalam hidup ni Sayyidina Muhammad, kita akan dapat menjadi orang baik dengan kita meniru dan meneladani pribadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Cuma masalahnya Sayyidina Muhammad, kita sebegitu seperti tidak ada jalan untuk kita mengenal Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Sayyidina Muhammad bukan tak ada jalan, tapi jalan banyak telah pun ditutup oleh Rasulullah.
Bahkan jalan sudah banyak yang sudah terkeliru. Kita tercari-cari di mana pribadi yang baik untuk kita ikut. Walaupun kita mengakui Rasulullah itu Nabi kita, kita umat dia, Sayyidina Muhammad, tapi bukan matlamat hak tu kehidupan yang pertama dalam hidup kita. Kalaulah Nabi itu contoh ataupun teladan yang baik, yang hendak kita semua jadikan baginda sebagai contoh kita, Sayyidina Muhammad. Pada otak kita, pemikiran kita, hati kita ialah Rasulullah saja. Dan kita tak berelai Sayyidina Muhammad. Anak-anak kita terpesong dan terseleweng daripada jalan yang lurus. Sayyidina Muhammad. Bahkan Sayyidina Muhammad, kita tidak akan lena tidur dia melihat sempihnya pribadi anak-anak kita. Itulah masyarakat Islam yang ada pada hari ini. Maka saya mengajak kita semua, Sayyidina Muhammad, untuk marilah kita belajar kembali untuk meneladani pribadi Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Sayyidina Muhammad sebenarnya bukan sehari dua dia makan masa, tapi kena memberi fokus dan tumbuhan. Kita nak hak tu ya. Anda tengok lah Sayyidina Muhammad, kita bukan tak hantar anak pergi sekolah, kita hantar anak pergi sekolah daripada prasekolah lagi. Tapi tuan-tuan, Sayyidina Muhammad, di mana anak kita belajar lepas itu? Adakah dalam sistem yang Nabi kita berakui? Nabi kata dalam sebuah hadis Sayyidina Muhammad, taraktu fikum amrain lan tadillu ma in tamassaktum bihima, kitaballahi wa sunnatan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Aku tinggalkan kamu dua perkara. Selagi mana kamu berpegang dengan dua perkara ini, kamu tidak akan sesat buat selama-lamanya. Sayyidina Muhammad, yaitu Al-Quran, Kitabullah, dan Sunnah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, Sayyidina Muhammad, marilah kita balik bawa diri kita dan anak-anak kita untuk kembali kepada Islam. Itulah matlamat daripada Nabi diutuskan. Kalau kita belajar, kalau kita hantar anak ke sekolah, dia bertambah ilmu, akhlak tak bertambah. Berarti apa? Sistem itu salah. Kalau kita hantar anak ke sekolah, dia balik, dia tak balik perangai. Kalau dia balik, dia hanya balik ilmu. Perangai daripada dia masuk sekolah sampai dia keluar sekolah, macam tu ya. Berarti apa? Sistem itu salah. Sebab Islam, tuan-tuan, bila dia mengaji, dia mesti terbentuk akhlak. Akhlak tu makna apa? Tarbiyah. Macam mana terbentuk akhlak kalau yang berilmu pun tidak berakhlak? Macam mana akan terbentuk pribadi kalau yang memberi ilmu pun tidak berpribadi? Tuan-tuan, pribadi yang paling utama sekali ialah berakhlak dengan akhlak Allah. Itu paling tinggi sekali. Berakhlak dengan akhlak Allah. Makna apa tuan-tuan? Maknanya Sayyidina Muhammad, semakin dia belajar, semakin bertambah takwa. Semakin bertambah ilmu, semakin tak berani nak melanggar hukum Allah. Tuan-tuan, tapi kalau mengaji sampai ke peringkat universiti sekalipun, Tuhan tak kenal lagi. Mana apa? Sistem itu salah.
sistem itu tidak membawa kepada Allah. Ilmu tuan-tuan, kalau tidak membentuk pribadi, berarti apa? Ilmu yang tidak ada ruh. Kalau kita sayang pada isteri kita sekalipun, isteri sayang pada suami sekalipun, Sallallahu Alaihi Muhammad. Tapi bila mana si suami mati, si isteri mati, tuan-tuan mau hak kita sayang tu masih tidur dengan kita? Tak ada jawapannya. Tuan-tuan mau ke bini hak kita sayang tu, hak mati tu tidur kita lagi? Tak maulah, kita roh mati. Maka apa guna dalam dada ada ilmu tapi ilmu yang mati? Maka saya ngajak tuan-tuan, kalau adalah anak-anak kita kuliah ataupun sekolah, anak buka orang mengenal Allah, tuan-tuan kena berbondong-bondong untuk hantar anak ke sekolah yang macam itu. Sebab itu kami di Darul Hadis Sallallahu Alaihi Muhammad, siapa nak ngaji semua kami terima. Kalau kita tolak, berarti apa? Dia akan balik kepada sistem yang salah. Apa semua kita nak menjadi hadapan Tuhan pada hari bangkit nanti. Tuan-tuan, jadi itulah yang kita minta, Tuhan jadikanlah kami di kalangan orang baik yang terpilih. Orang baik yang terpilih oleh orang yang meletakkan dalam hidupnya, contohnya, ikutannya, idolanya, minatnya ialah Nabi kita Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Istilah siapa Nabi sallallahu alaihi wasallam? Nabi ialah khairul bariyah, sebaik-baik manusia. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi wa sahbihi wa zawjatihi wa dhurriyyatihi khairal bariyah nadrah ilayya Allah ma anta illa kanzul atiyah khairal bariyah nadrah ilayya
وذرياته. Siapa dia yang dimaksud dengan khairul bariyah? Siapa yang dimaksudkan dengan khairul bariyah, sebaik-baik manusia? Siapa dia? Rasulullah SAW. Jadi kita kata khairul bariyah nazrah ilayya, wahai sebaik-baik manusia, lihatlah pada saya. Ma anta illa kazul atiyah, tidaklah engkau melainkan engkau adalah perbenaraan. Kazul atiyah, kurniaan perbenaraan. Tuan, jadi apa makna qasidah itu? Bila kita sebut wahai sebaik-baik manusia, lihatlah pada saya, makna apa? Kita nak Nabi melihat kita. Kita nak Nabi melihat kita. Muhammad Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, Muhammad Sayyidina Muhammad, bila Nabi melihat kita, maka terbentuklah pandangan dan juga akhlak kita. Bila Nabi melihat kita, Muhammad Sayyidina Muhammad, maka terbentuklah perangai dan akhlak kita. Bila Nabi melihat kita, maka jadi pribadi kita ni seperti Rasulullah SAW. Maka sebab itu kata ulama, pada zaman yang macam ni, zaman yang sudah tidak ada lagi guru mursyid, guru yang boleh mendidik jiwa satu orang murid, Sayyidina Muhammad. Guru yang ada guru murabbi, macam kita dok mengajar ni, semua guru murabbi, guru mursyid. Kalau satu orang tu hasan, guru mursyid ni dia boleh didik anak murid sampai hasan ke keluar. Kalau satu murid itu dia ada hubbu dunia, cinta dunia. Satu orang guru mursyid dia boleh mendidik sampai terbuang dunia daripada hati satu orang. Sampai kalau sekalipun murid tu minta izin nak berguru dengan dia, Sayyidina Muhammad, dia tahu dalam hati anak murid dia ada sekian-sekian lagi. Dia buang satu-satu, dia buang semua. Sampai murid itu jadi satu orang soleh. Saya boleh diangkat satu orang murid menjadi awliya. Itu guru mursyid. Pada zaman tak ada guru mursyid ni yang boleh mendidik kita semua secara langsung dengan Rasulullah SAW. Macam mana tu? Berbanyakkan selawat kepada Rasulullah SAW, Sayyidina Muhammad. Dengan kita banyak berselawat kepada Nabi kita SAW, Sayyidina Muhammad, Nabi yang kita semua tak pernah tengok tu, tuan-tuan. Bila sebut Nabi, kita terdekat di hati kita. Itulah selawat. Allah Subhanahu Wa Taala Sayyidina Muhammad, Tuhan suruh kita berselawat, Tuhan beritahu dia pun berselawat, malaikat pun berselawat. Sila. Allah sebut inna Allah wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima. Sebelum Tuhan kata wahai orang-orang beriman, selawatlah kamu kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam dan ucapkanlah salam kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam, Tuhan sebut dengan innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi. Allah dan para malaikat berselawat kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Tuan-tuan, cuba try buat ya. Sehari 1000 kali. Tapi janganlah panjang-panjang, kita tak lawat. Pendek ya. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Cuba kata tengok. Sallallahu ala sayyidina Muhammad. Sehari 1000 kali. 20 minit kita sampai insya-Allah. Buat sampai 40 hari. Lepas tu tengok apa perubahan. Kalau saya suruh tuan semua tak buat, macam doktor suruh makan ubat, tak makan ubat. Tuan-tuan, dalam qasidah tadi, ma anta illa
Kanzul Atiyah, engkau itu tidaklah wahai Muhammad, wahai Rasulullah, melainkan engkau lah Kanzul Atiyah. Kita hendak apa? Bila kita hendak apa, jalannya, kabelnya ke Rasulullah. Kadang-kadang orang kata, pasal apa tak minta langsung kat Tuhan? Pasal apa tak minta langsung kat Tuhan? Kat Tuhan tu lah. Pasal apa kena lalu Rasulullah? Tuan-tuan, soalan Sayyidina Muhammad. Tuan-tuan, kalau tuan-tuan nak masuk ayam di rumah, bukankah tuan-tuan pergi kat Sadar? Kalau di Kedah, sini apa dia? Itulah kabel. Tu minta terus kat Tuhan, dapat. Kalau tuan-tuan nak masuk api, kita pergi dekat TMP, minta terus kat Tuhan. Tuan-tuan, kita nak hajat kita terpenuhi. Kabelnya Rasulullah, kabelnya Rasulullah. Selawat tuan-tuan, dengan selawat menyebabkan kita akan dapat segala-galanya. Kita nak mula rezeki, banyak-banyak selawat. Kita susah dalam kehidupan, perbanyakkan selawat. Satu orang budak, ini cerita guru kami menceritakan tentang satu orang budak di hutan Marrakesh. Hutan Marrakesh ni hutan di negeri Maghrib, Morocco hari ini. Satu orang tua, Saudara Sayyidina Muhammad, waktu musafir dalam hutan Marrakesh ni, Saudara Sayyidina Muhammad, tak apalah musafir, sehingga dalam perjalanan dia tu, Saudara Sayyidina Muhammad dapat ayat dengan takdir Allah jumpa dengan satu telaga. Saudara Sayyidina Muhammad, akhirnya bila jumpa telaga tu, syukurlah, tapi masalahnya ayat dalam. Saudara Sayyidina Muhammad, timur pula tak ada. Dia kata, aku kalau aku tak minum air aku mati. Tengok dengan takdir Allah datang satu orang budak daripada mana hala tak tahu, timbul budak. Dia pakcik ada hajat apa? Aku lepas ayam, kalau aku tak minum air aku mati. Timur tak ada. Tiba-tiba budak ni, subhanallah, Sayyidina dia ludah dalam telaga. Bila dia ludah, air tu membawa naik air. Bila air tu naik, Sayyidina Muhammad, orang tua tadi, dia minum air, jauh, tiba mandi, Sayyidina Muhammad. Lepas tu baru teringat nak tanya, hai budak ramai mah, sampai tahun ni sekali Tuhan bagi kan? Sayyidina Muhammad, hang mau bawa 9 tahun macam ramai mah. Kata budak ni, Sayyidina Muhammad, aku tidak akan tidur daripada bangkit tidur sampai tidur balik. Aku tidak akan tidur sehinggalah aku menghabiskan 12,000 kali salawat Rasulullah SAW. 12,000 kali sehari. 12,000 kali sehari. Itulah karamah yang duduk pada selawat. Kita baca buku, kita masuk kisah, kita tak ingat selawat. Allahumma sallallahu alaihi wasallam. Selawat ni dia Kanzul Atiyah. Nak apa semua dapat, insya-Allah. Tuan-tuan, nak apa semua dapat. Pasal apa? Pintunya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Contohlah, saya minta maaf pada Pak Noh, pada semua di masjid yang telefon saya tak pernah dapat. Okay, ya? Sehinggalah adik saya jadi orang tengah yang boleh main sini. Pasal apa? Kabel. Tu kabel. Tuan-tuan, saya banyak setiap malam pakai kabel dapat. Saya bukan tak mau angkat, tapi tak terangkat. Mungkin tuan telefon tu waktu saya duduk mengajar, mesyuarat, apa-apa. Bila saya tengok telefon balik, berpuluh telefon. Tuan-tuan, nak telefon tak ada, nak bukan kerja saya. Nak telefon semua tu, saya pun tak ada. PA pun tak ada. Kalau PA okey lah.
Tuan-tuan, soalan saya nama Ali itu pahala kebat. Segala-gala mesti mula Rasulullah. Bagaimana kita subhanallah soalan saya nama Muhammad, kalau nak mencintai Allah, kena cinta Rasulullah. Tuhan berhabaq, qul in kuntum tuhibbunallah fattabi'uni yuhibbukumullah. Kalau kamu kata kamu cinta kepada Allah, ikut aku, kata Rasulullah. Tuhan suruh. Yuhibbukumullah, kamu akan dicintai oleh Allah. Tengok tu guru mana? Tu guru hadaplah kita ke, tu guru di budak petani ke, di Syria ke, di mana ke, ulama dalam dunia ni yang mereka mencapai martabat awliya Allah, mereka mesti baru satu pintu cinta kepada Nabi sallallahu alaihi wasallam. Kalau tak cinta tak akan dapat cinta Allah. Cinta ni apa? Cinta ni perasaan, cinta ni feeling. Cinta ni perasaan, dia feeling. Dalam hati. Nabi kita bawa macam mana? Contohnya, bila kita sebut orang yang kita cinta, bila sebut orang yang kita cinta, kita suka mengulang-ulang sebut nama dia. Nabi kata sebuah hadis, man ahabba syai'an aktsara min dzikri, siapa yang suka sesuatu dia akan suka sebut benda itu. Kita nak kita ni, kita tu saja sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, sallallahu alaihi sayyidina Muhammad, keluar Rasulullah. Tuan-tuan, soalan Sayyidina Muhammad, tuan-tuan, marilah kita belajar mencintai Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Jadi kita keseluruhan innal habibal Mustafa. Allahumma salli wa sallim wa barik alaihi wa ala alihi sallallahu alaihi. Sebelum itu tuan-tuan, sebelum tu tuan-tuan tengoklah depan-depan ni, mereka buat apa tuan-tuan tiru, boleh tak? Boleh. Ada kadang-kadang tu saya nak suruh tuan tepuk tangan. Kalau orang tu tak mahu tepuk tu terpulanglah. Lepas tu orang tuan kata tepuk tangan tu, iblis mana? Tuan-tuan, iblis tak mana lari you rendah pas sebut Rasulullah. Nak tunggu lagi sebut Rasulullah. Sebut Sayyidina Umar boleh lari iblis. Tak apa sebut Rasulullah. Kan hidup. Fa inna syaitan la tamathalu bih. Syaitan tak boleh berbuat dengan aku. Dia gagal itu juga tadi. Okey, insya-Allah. Innal habib al-Mustafa dhu rafatin wa dhu wafa wa dhikruhu fihi shifa idha وذكره
وزوجاته وذرياته. Sallallahu alaihi wasallam. Qasidah ni yang kita bacakan tadi. Innal habib al-mustafa dhu rafatin wa dhu wafa. Innal habib al-mustafa dhu rafatin wa dhu wafa. Wa dhikruhu fi shifa idza tamada bil ilal. Wa dhikruhu fi shifa. Nabi ni innal habib al mustafa dhu rafatin wa dhu wafa. Nabi kita tu dhu rafatin wa dhu wafa, punyai kasihan belas dan sangat setia dan memenuhi janji. Tuan-tuan, sallallahu alaihi wasallam, Nabi kita sallallahu alaihi wasallam ialah orang yang sangat memiliki perasaan rafah, kasihan belas. Kasihan